A ini adalah bertujuan untuk membolehkan kes dibicarakan meskipun tertuduh tidak dapat dikesan selepas pendakwaan berjaya menunjukkan bahawa tertuduh telah melarikan diri ataupun abskon dan waran tangkap tidak dapat dilaksanakan. Subsection 3 dalam kurungan B dan izin. If the court is satisfied that it is no longer in the interest of justice to await the appearance of the accused or to await the execution of the warrant, bermakna mahkamah masih perlu memberi peluang kepada pihak pendakwaan untuk menunjukkan usaha-usaha yang diambil untuk mengesan tertuduh dan mengemukakannya ke mahkamah, dan hanya setelah mahkamah berpuas hati ini tidak dapat dilakukan, barulah mahkamah akan membuat keputusan untuk meneruskan kes tanpa kehadiran tertuduh. Okey, Glogor bangun. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih Menteri. Saya nak tanya berkenaan dengan isu trial in absentia. That is essentially what this amendment is about, dengan izin Tuan Speaker. Ini amendment seperti ini mempunyai efek Tuan Speaker, untuk menjalankan satu perbicaraan tanpa tertuduh. Of course, ada keadaan-keadaan exceptional di mana tertuduh abscond dan sebagainya. Tetapi adakah kami akan membenarkan satu sistem di mana satu perbicaraan akan diadakan tanpa peguam tertuduh juga? In other words, it will be there is no dengan izin. Sekiranya satu sabitan didapat, sudah tentu sabitan itu tidak bermakna. Oleh kerana saksi-saksi semuanya tidak di soal balas. How can we have a conviction and dengan izin crowd the prisons even further with potential convicts who are wrongfully convicted? How can you rightly convict somebody who is not represented, and on top of that, dengan izin Tuan Speaker, allow witnesses to give evidence against an absent accused without cross-examination? Bukankah ini satu amendment yang draconian? Yang Berhormat, saya tadi, I think I understand your question. Thank you very much. We understand the question, but nobody's answering it. I haven't finished the answer yet. I would appreciate an answer. Yes, and I would do. Appreciate that this dengan izin Tuan Speaker, that this draconian amendment ought to be withdrawn all outright. Yang Berhormat, saya menghargai your comment, tapi saya belum habis menjawab dan saya juga telah menyentuh tadi. Apa yang Berhormat khuatir ini bahawa tidak ada peguamnya untuk membela si tertuduh. Now, kita berbalik kepada prosedur dia di sini. Prosedur dia, kalau sekiranya perlu didengar in absentia itu, kalau perlu didengar, ianya perlu melalui proses yang sebelum itu ada prosedur di mana hakim, mahkamah yang membicarakan itu akan menentukan sama ada apa yang perlu dilakukan oleh pihak pendakwa. Pihak pendakwa perlu mematuhi peraturan dalam prosedur dalam tata cara ini. Jadi ia tidaklah terusnya terus in absentia itu terus diimplementasikan. Jadi dalam hal ini kalau kita lihat macam kes Alvin Tan yang telah melarikan diri ke luar negara. Jadi ini di antara salah satu daripada sebabnya. Ianya tidak berlaku sewenang-wenangnya, Yang Berhormat. Kita faham apa yang dikhuatiri oleh Yang Berhormat. Sebelum itu, saya belum habis, Yang Berhormat. I have not finished yet. Just on this issue. Yeah, it is sebelum, on this issue. Can I Menteri finish pergi my, kepada can isu you lain? Please allow me to finish my answer very first? Well. Okay, thank you very much. Dan ada juga kes yang melibatkan saksi warga negara asing. So the reason why kita perlu ada ini ialah ada juga kes yang melibatkan saksi warga negara asing. Sekiranya mereka akan pulang ke negara asal selepas memberikan keterangan, section akan membolehkan perbicaraan diteruskan. Selain daripada itu juga, perbicaraan juga harus diteruskan sementara saksi-saksi masih mempunyai memori yang jelas tentang kejadian. Sebab kalau dibiarkan terlalu lama, maka ianya akan membuatkan dari segi effectiveness dengan izin kes itu ianya membolehkan perkara yang
tidak melakukan keadilan kepada kedua-dua pihak. Peruntukan ini bukanlah satu perkara yang baru, Yang Hormat, kerana ia juga telah digunakan pakai oleh beberapa negara. Antara negara lain yang mempunyai peruntukan ini ialah UK, Kanada dan Itali. Menteri, now, I give it to boleh you. Saya tanya? Because kita telah pergi ke peruntukan yang lain. Tetapi tadi Menteri ada menyatakan dalam kes di mana satu perbicaraan in absentia dijalankan, mahkamah ada beberapa prosedur yang akan digunakan pakai oleh mahkamah sebelum membuat keputusan untuk menjalankan trial in absentia. Bolehkah Menteri tunjukkan kepada saya dalam rang undang-undang ini, apakah kuasa mahkamah untuk menentukan sama ada satu trial in absentia sepatutnya dijalankan atau tidak? Saya baca sekarang rang undang-undang ini, nampaknya langsungnya tak ada kuasa di tangan mahkamah untuk mengambil langkah-langkah yang tertentu sebelum menentukan sama ada satu perbicaraan itu sesuai untuk dijalankan in absentia. Hanya apa yang dinyatakan di dalam pindaan ini, dengan izin saya baca dalam bahasa Inggeris, adalah ini, subsection 2. A court may proceed or continue with the trial and pronounce judgment in the absence of the accused, provided the court shall not pass any of the following sentences in the absence of the accused: death, imprisonment for life, imprisonment for natural life. Jadi, a court memang ada discretion. Tetapi apakah langkah-langkah yang dinyatakan di dalam pindaan rang undang-undang ini untuk menghadkan kuasa mahkamah untuk menjalankan trial in absentia? What are the steps that you mentioned earlier, Menteri, that safeguards against an abuse of this section? Terima kasih. Terima kasih, Muhammad. Please give me time untuk mendapatkan alasannya. I will get back to your question nanti. Terima kasih. Kuala Selangor bangun.